بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله وعلى اله وصحبه ومن والاه ولا حول ولا قوه الا بالله حضرين dan yang saya muliakan sekalian assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh amma ba'du uh. alhamdulillah di malam penuh yang barakah ini kita ni baru saja sama-sama membacakan surah al-mulk di mana yang seperti mana kita ni tahu ada banyak fadilat terdapat dalamnya. Antaranya ialah melepaskan daripada siksa azab api kubur, siksa azab api neraka dan sebagainya. Insya-Allah pada malam ini saya akan mentadabburkan beberapa ayat daripada surah Al-Mulk daripada ayat 12 hingga ke 15 yang mana dalam ayat tersebut Allah Subhanahu Wa Ta'ala berjanji kepada orang-orang mukmin untuk diberikan keampunan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قال الله تعالى إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير وأسروا قولكم أو جهروا به إنه عليم بذات الصدور ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور صدق الله العظيم Ayat yang ke-12, Allah subhanahu wa ta'ala mengingatkan kita ni sebagai hambanya yang lemah ini. Sesungguhnya, orang-orang yang takutkan azab Allah subhanahu wa ta'ala, sementara mereka indah melihatnya, indah nampak Allah, lalu beriman kepadanya kerana takut akan siksanya, takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala, baik dalam keadaan rahsia ataupun terang-terangan. Mereka ini takut kepada Tuhan ketika mereka indah kelihatan oleh manusia dengan menahan diri daripada berbuat maksiat, melakukan ketaatan di mana indah ada yang melihat kecuali Allah Subhanahu Wa Taala. Mereka itu mendapatkan ampunan yang besar di mana Allah Subhanahu wa taala akan ampuni dosa-dosa mereka dan memberikan pahala yang melimpah yaitu syurga. Seperti mana kita ni boleh petik dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tujuhatun yuzallihumullah fi zillih yauma la zilla illa zillah. Tujuh golongan yang dinaungi Allah dalam naungannya pada hari di mana indah ada naungan kecuali naungannya minhum antaranya apabila seseorang lelaki itu yang diajak berzina oleh seorang wanita yang mempunyai kedudukan lagi cantik lalu ia berkata ini akhafullah sungguhnya aku takut kepada Allah dan seseorang yang bersedekah dan satu sedekah lalu ia menyembunyikan sehingga tangan kirinya ini tidak tahu apa yang diinfakkannya kepada daripada tangan kanannya ini Mudah-mudahan kita ini termasuk dalam antara tujuh golongan tersebut. Kemudian Allah Subhanahu wa taala mengingatkan lagi bahawa dia melihat isi hati dan rahsia-rahsia makhluknya ini. Seperti mana dalam ayat yang seterusnya, ayat ke-13, wa asirru qaulakum aw jaharu bih innahu alimun bi sudur. Bis kita menyamarkan ucapan ataupun secara terang-terangan, Allah akan mengetahuinya. Dia mengetahui apa yang terlintas di hati, tersimpan di sanubari. Nada ada sesuatu pun yang samar baginya. Yang dimaksudkan ialah bahawa ucapan dan perbuatan kita ni atuk. Dengan cara apapun Allah akan mengetahuinya. Oleh kerana itu, waspadalah untuk berbuat maksiat secara sembunyi sebagaimana bis kita menjaga indah melakukannya secara terang-terangan. Sungguhnya atu nada beza menurut ilmu Allah. Sungguhnya Allah tahu isi hati kita ni. Ayat ini ia adalah umum kepada semua makhluk mengenai semua pekerjaan. Ayat ini juga mencakup ucapan yang mereka rahsiakan mengenai urusan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seperti mana dinukilkan oleh Ibnu Abbas radhiyallahu anhu. Beliau berkata, mereka orang-orang musyrik pernah mengucapkan, pernah mengumpat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu malaikat Jibril memberitahu kepada baginda sallallahu alaihi wasallam apa yang mereka katakan itu. Lalu sebahagian daripada orang-orang musyrik tadi beritahu kepada sebahagian yang lain. Rahsiakanlah ucapan kamu atunya supaya Tuhan Muhammad indah mendengarnya. Lalu turunlah ayat ini. Ayat seterusnya Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir." Muslimin dan muslimat yang saya hormati sekalian, Apakah zat yang maha pencipta, yang menciptakan manusia, yang mewujudkannya, indah mengetahui segala rahsia hati ini. Allah subhanahu wa ta'ala yang menciptakan manusia, yang paling mengetahui sesuatu yang diciptakannya, dialah yang maha mengetahui segala detail-detail, segala perkara-perkara, apa yang ada dalam hati, Allah maha mengetahui perkara-perkara yang dirahsiakan ataupun disembunyikan. Tiada ada satu rahsia pun yang samar baginya dan apa lagi yang ditarang-tarangkan. Kemudian Allah Subhanahu Wa Taala menunjukkan dalil mengenai kekuasaannya, mengingatkan kepada kita ni kesempurnaan nikmatnya. Qala Allah Taala huwa alladhi ja'ala arda dhalula famshu fi manakibiha wa kulu mir rizqi wa ilayhi nushur. Ingatlah Allah Subhanahu Wa Taala lah yang menundukkan bumi ini untuk kita ni, memudahkannya untuk kita ni, menjadikannya mudah lembut yang boleh ditempati tidak goncang tidak bergetar kacau pasal gunung-gunung yang diciptakan di dalamnya mata air yang dikeluarkan di dalamnya ia membelah jalan-jalan menyediakan kemanfaatan menumbuhkan tanaman dan mengeluarkan buah-buahan maka jalanlah di sisinya daerah-daerahnya belahan-belahannya di mana saja untuk menjadi pekerjaan perdagangan dan rezeki-rezeki usaha sama sekali tidak mencukupi tanpa kemudahan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Pasal itu tah Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa qulu min rizkih. dan makanlah dari rezekinya." Artinya di sini dari apa yang Allah berikan yakni sebagai rezeki itu kepada kita ini Allah ciptakan untuk kita ini di bumi menetapkan kita ini untuk memanfaatkannya, memberi kita ini kemampuan untuk memperoleh hasil-hasil terbaik di bumi ini. Ya Kemudian ketahuilah bahwa kita ni pada akhirnya akan kembali kepadanya. Kepadanyalah juga kita ni akan bangkit. Oleh itu, waspadailah kekufuran, kemaksiatan dalam keadaan rahsia ataupun terang-terangan. Mudah-mudahan kita ni termasuk dalam golongan orang-orang mukmin. Mudah-mudahan kita ni termasuk dalam golongan Allah mengampunkan dosa kita ni. Mudah-mudahan segala amalan ibadah kita ni akan diterima Allah Subhanahu wa taala dan akan diridai supaya itu menjadi asbab untuk kita ni berkumpul lagi nanti di syurga Allah. Allahu taala a'lam. Aku qulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.